Assalamualaikum dan salam sejahtera semua Kami daripada kumpulan 15 akan membentangkan proposal kerja tindakan kami Yang bertajuk untuk meningkatkan penguasaan kosa kata bahasa Inggeris Mulai tahun 4 melalui penggunaan word logbook Ini merupakan ahli kumpulan kami Yang pertama adalah Muhammad Izzon Saifullah bin Ismail Nurul Aida binti Juso Nur Aida Amira binti Mazlan Dan saya sendiri Siti Amira binti Abu Salam Nur Fatini binti Muhammad Zulmi Dan Jahira binti Abdullah Okey, seterusnya. Kenalan dan konteks. Secara umumnya, pendidikan penting untuk membentuk modal insan yang berkualiti dan berdaya saing. Bahasa Inggeris diajar sebagai alat komunikasi kedua selepas bahasa ibunda. Bahasa Inggeris penting dalam pendidikan, teknologi, perniagaan dan hubungan antarabangsa. Tujuan pengajaran bukan hanya untuk pendidikan tetapi untuk kemahiran praktikal dalam era globalisasi. Guru amat memainkan peranan penting dalam memberi peluang sama rata kepada murid untuk menguasai bahasa Inggeris. Tujuan kajian ini dijalankan adalah untuk mengkaji keberkesanan penggunaan word logbook dalam meningkatkan penguasaan kosakata bahasa Inggeris murid tahun 4. Tujuan Tujuan kajian ini dijalankan juga adalah untuk mengenal pasti sejauh mana kaedah ini membantu murid mengingati dan memperkaya kosakata bahasa Inggeris. Cikgu Sihan dari SKPNZ mempunyai 19 tahun pengalaman mengajar bahasa Inggeris mengajar murid tahun 4 sehingga tahun 6. Beliau berkongsi realiti cabaran penguasaan bahasa Inggeris di bilik darjah. Pengkaji memilih murid tahun 4 Nilam sebagai responden kajian. Temubual mendedahkan isu dan cabaran sebenar murid dalam menguasai kosakata tersebut. Word logbook dikenal pasti sebagai strategi yang sistematik dan berkesan untuk memperkasa perbendaharaan kata murid. Hasil daripada temubual tersebut, pengkaji dapat mengetahui tahap penguasaan bahasa Inggeris murid. Umumnya berada pada tahap sederhana ke rendah. Murid mampu memahami arahan yang mudah tetapi sukar untuk membina ayat yang lengkap dan tepat. Selain itu juga uh, hasil daripada temu bual tersebut, pengkaji dapat mengetahui faktor yang mempengaruhi penguasaan bahasa. Uh, salah satunya ialah faktor setempat di mana murid bandar lebih terdedah kepada bahasa Inggeris berbanding dengan murid luar bandar. Uh, selain itu juga, sokongan keluarga dan pendedahan luar kelas sangat mempengaruhi penguasaan bahasa. Okay, selain daripada itu, perbezaan murid lemah dan mahir. Murid lemah, pasif, kurang yakin uh, dan kuasa kata mereka juga terhad. Manakala murid mahir, yakin, aktif, mampu membina ayat yang gramatis dan tersusun. Yeah, selain itu juga hasil pada temu buat tersebut uh, pengkaji dapat menepasi isu utama iaitu kekurangan kosakata murid mempunyai simpan kosakata yang sangat terhad menyukarkan pemahaman dan penulisan kurang pendedahan di luar bilik darjah iaitu uh, mereka menggunakan mereka lebih menggunakan bahasa ibunda ketika berada di rumah ataupun uh, berada dengan komuniti setempat lah dan okay, uh, selain itu juga takut membuat kesilapan menghalang mereka untuk mencuba menggunakan um, bahasa Inggeris uh, dalam kehidupan seharian mereka. Okey selain daripada itu juga um, pendekatan pengajaran guru uh, guru juga boleh mengadakan latihan berfasa, pembelajaran secara berkumpulan ataupun berpasangan. Uh, guru juga boleh mengadakan aktiviti-aktiviti yang menarik seperti Uh, aplikasi digital seperti Kahoot, Quizzes, Lakonan dan permainan bahasa tujuannya adalah untuk menarik minat, mengurangkan stres dan menggalakkan penggunaan bahasa. Okay, uh, cadangan guru untuk penambahbaikan adalah uh, dengan mengadakan kaniva bahasa Inggris uh, uh, dan bahan bacaan yang mudah. Uh, guru juga Uh, mencadangkan untuk mengadakan program mingguan Seperti English of the Day uh, Ataupun Word of the Day um, Selain itu juga penglibatan ibu bapa juga Melalui bengkel dan komunikasi uh, Dan pembelajaran konstektual. Maksudnya uh, penggunaan bahasa dalam situasi sebenar Maksudnya uh, seperti di kantin, uh, luar kelas, di rumah dan sebagainya Seterusnya ialah fokus kajian. Kajian ini memfokuskan untuk meningkatkan penguasaan kuasa kata bahasa Inggeris murid tahun 4. Penggunaan word logbook sebagai alat bantu pembelajaran. Murid kekurangan kuasa kata dan kurang pendedahan kepada bahasa Inggeris dalam kehidupan seharian. Kesan daripada masalah ini, sukar untuk membina ayat, murid juga sukar untuk memahami arahan atau teks dan murid juga lemah dalam penulisan dan komunikasi lisan. Okay, faktor yang menyumbang kepada kelemahan tersebut adalah uh, kurangnya sokongan keluarga, penggunaan bahasa ibunda yang secara berlebihan dan kurang keyakinan diri. Tujuan penggunaan Word Logbook juga adalah sebagai strategi intervensi untuk memperkaya kuasa kata murid. Selain itu juga untuk meningkatkan keyakinan diri, menggalakkan amalan mencatat perkataan baharu secara konsisten boleh digunakan secara berterusan oleh guru dan disokong oleh ibu bapa di rumah menggunakan kosakata dalam konteks sebenar atau penulisan dan uh, akhir sekali untuk uh, menjadikan pembelajaran lebih menyeronokkan dan mudah diakses. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Syahira binti Agawah, nama matrik SP152316. Okay, saya akan meneruskan perbentangan ini dengan objektif. Yang pertama ialah objektif umum. Objektif kajian ini secara umumnya adalah untuk meningkatkan penguasaan kosakata bahasa Inggeris murid tahun 4 Nilam menggunakan teknik word logbook. Penguasaan yang ini dipertingkatkan termasuklah dari segi penulisan dan juga percakapan. Yang seterusnya ialah objektif khusus. Yang pertama ialah untuk memastikan 90% daripada murid tahun 4 Nilam lulus dalam ujian melengkapkan ayat dengan betul selepas penggunaan teknik word logbook itu. Pengkaji akan menjalankan ujian pra sebelum teknik word logbook dijalankan dan juga ujian post setelah teknik tersebut dijalankan. Kajian ini dikira berhasil sekiranya 90% daripada murid Pak Nilam berjaya lulus dalam ujian tersebut. Okey, objektif yang kedua ialah meningkatkan bilangan kosakata bahasa Inggeris yang dipahami dan digunakan oleh sekurangnya 90% daripada murid tahun empat nilam dalam pertuturan dan penulisan selepas menggunakan teknik word logbook. Objektif ini dikira tercapai sekiranya 90% daripada murid kelas empat nilam berjaya meningkatkan kosakata yang digunakan di dalam sesi PDP di dalam kelas melalui teknik pemerhatian. Okay, objektif yang ketiga ialah untuk menilai peningkatan tahap minat dan keyakinan sekurangnya 90% daripada murid tahun 4 nilam terhadap penggunaan kosakata bahasa Inggeris selepas menggunakan teknik word logbook. Soalan soal soalan soal selidi akan diedarkan kepada murid tahun 4 nilam dan objektif dikira dicapai sekiranya 90% daripada murid 4 nilam menyatakan bahawa Minat dan keyakinan mereka bertambah selepas menggunakan teknik word logbook itu. Okey, saya teruskan dengan part p iaitu sasaran kajian. Apakah itu sasaran kajian? Sasaran kajian merupakan subjek utama atau fokus yang ingin dikaji dalam sesuatu kajian. Peserta kajian ini ialah murid di Sekolah Kebangsaan Permaisuri Nur Zahirah, Besut Terengganu. Kajian ini melibatkan murid tahun 4 nilam yang terdiri daripada 28 orang murid iaitu 15 orang murid lelaki dan 13 orang murid perempuan. Murid-murid ini dipilih kerana mempunyai latar belakang pembelajaran yang hampir sama dan mengikuti pengajaran oleh guru yang sama. Kelas ini juga mencerminkan kepelbagaian tahap penguasaan bahasa Inggeris iaitu dari arah sederhana ke rendah. Hasil kajian ini diharapkan dapat membantu guru memperbaiki pendekatan pengajaran sebelum mereka melangkah ke tahun 5 dan 6. Terima kasih buat saudara Syahira. Nama saya Muhammad Izwan Saifullah Bikis Main. Nombor matrik P1525. Uh, cadangan tinggi dalam awal adalah bertujuan untuk pasti tahap asas pengetahuan kuota kasa bahasa Inggeris dalam kadangan murid tahun 4 nilam sebelum pelaksanaan program introvasi. Lakah ini sangat penting kerana ia membolehkan pengkaji memperolehi maklumat yang autentik mengenai keperluan pembelajaran murid. Selain itu, ia juga membantu dalam merancang program intervensi yang lebih rendah dan berfokus untuk mencapai matlamat ini. Dua jenis instrumen yang telah dirancang untuk digunakan dalam proses pengumpulan data awal iaitu ujian prabut tulis dan borang permatian guru. Instrumen pertama yang digunakan dalam kajian ini ialah ujian prabut tulis. Ujian ini mengenai 10 soalan yang berbentuk melekatkan ayat dan kosakata bahasa Inggeris yang sesuai. Soalan-soalan tersebut direka berasaskan tema-tema yang biasa diajar dalam tahun 4 dan memikirkan keupayaan konektif murid. Dengan ini dilaksanakan dalam tempoh 30 minit dengan guru memberikan penerangan ringkas sebelum ujian dibulakan. Selain itu, set soalan yang juga sama digunakan dalam ujian POS untuk menilai keberkesanan interaksi selepas program dijalankan. Instrumen kedua pula ialah borang pematihan guru. Borang ini digunakan untuk menilai aspek kualitatif seperti keberanian murid bercakap dalam bahasa Inggeris penggunaan kuasa kata baharu setiap tahap keyakinan mereka semasa aktiviti kelas. Latihan ini dijalankan selama satu minggu sepanjang sesi pengajaran dan pembelajaran dan data dicatat menggunakan skala Likert tiga tahap iaitu tidak mahir, sebahagian mahir dan mahir. Berdasarkan dapatkan tinjauan awal didapati bahawa seramai 75% murid tahun panila masih berada dalam tahap penguasaan kuasa kata yang rendah. Dalam yang perah, hanya 7 daripada 28 murid yang berjaya mendapat markah melebihi 80%. Kebanyakan murid gagal menggunakan kuasa kata dengan tepat dan tidak memahami makna perkataan yang diberi. Selain itu, pematian guru menunjukkan ramai murid pasif, kurang keyakinan untuk bertutup dalam bahasa Inggeris dan hanya menggunakan kuasa kata asas sahaja. Walaupun ada murid yang menunjukkan minat, namun mereka masih belum mampu membina ayat lengkap dengan yakin. Maka ini menunjukkan satu bentuk intervensi yang sistematik amat diperlukan. Sehubungan dengan itu, program World Logbook dicadangkan sebagai langkah untuk membantu murid memperkayakan kuasa kata secara berstruktur menyeronokkan dan berterusan diharapkan melalui program ini prestasi murid dalam penulisan dan pentuturan bahasa Inggeris dapat ditingkatkan Assalamualaikum dan selamat pagi semua uh, seterusnya saya akan membentangkan bahagian cadangan intervensi sebelum itu saya Siti Amira binti Abu Salam nama matrik P148723 Sedangkan intervensi yang kami cadangkan adalah melalui program Word Logbook, di mana program ini uh, murid akan menggunakan logbook untuk menyenaraikan perkataan-perkataan uh, yang diberikan berdasarkan mengikut tema dan disertakan maksud, contoh ayat dan juga gambar-gambar ilustrasi yang menarik. Uh, di dalam di dalam program ini juga terdapat dua teori yang diterapkan, yaitu teori konstruktivisme oleh Jean Piaget dan Vygotsky di mana teori ini adalah teori yang menekankan bahwa murid membina pengetahuan sendiri berdasarkan pengalaman, pemerhatian dan interaksi persekitaran. Teori yang kedua pula adalah teori Sosial konstruktivisme oleh Lev Vygotsky. Di mana murid dapat belajar dengan lebih baik dengan bimbingan dengan bimbingan orang dewasa dan juga rakan sebaya. Orang dewasa ini adalah merujuk kepada cikgu. Uh, dalam program word logbook ni juga terdapat tiga aktiviti. Terdapat tiga aktiviti yang kami cadangkan. Seterusnya kita masuk ke bahagian aktiviti program word logbook. Uh, program yang kami cadangkan ada tiga. Yang pertama adalah perkataan hari ini, word detective dan juga cerita-cerita mini word log. Seterusnya kita akan masuk kepada aktiviti pertama. Aktiviti pertama ini adalah perkataan hari ini. Aktiviti ini merupakan pengenalan kepada program Word Logbook. Cara pelaksananya ialah guru akan memberikan beberapa perkataan, berserta dengan maksud perkataan tersebut dan juga contoh ayat modal. Selepas itu murid akan dikehendaki untuk mencatat perkataan tersebut berserta dengan maksud dan juga contoh ayat di dalam buku log masing-masing. Guru akan membimbing murid untuk menyebut perkataan-perkataan tersebut. Setiap minggu guru akan memberikan sekurang-kurangnya lima perkataan berbeza mengikut tema. Uh, tujuan aktiviti ini adalah untuk memberi panduan jelas kepada murid untuk mengisi logbook masing-masing dan juga untuk meningkatkan penguasaan kosa kata secara bimbingan daripada guru. Uh, melalui aktiviti ini juga kita dapat melihat, melihat uh, teori yang diterapkan iaitu adalah teori bimbingan uh, di mana ia merujuk kepada teori sosial ia oleh Lev Vygotsky. Seterusnya, kita akan beralih kepada aktiviti kedua. Aktiviti kedua ini adalah Word Detective. Aktiviti ini memberi peluang kepada murid untuk mencari dan meneroka perkataan-perkataan baharu mengikut tema. Cara pelaksananya pula, guru akan memberikan satu tema setiap minggu dan murid digendaki untuk mencari perkataan-perkataan yang berkaitan dengan tema, beserta dengan maksud, contoh ayat dan juga gambar-gambar ilustrasi yang berkaitan dengan tema sekurang-kurangnya lima perkataan untuk setiap minggu, setiap tema setiap minggu. Uh, murid boleh mencari perkataan-perkataan tersebut dari buku teks, buku cerita, papan kenyataan ataupun persekitaran kelas. Uh, dan pada akhir sesi Murid akan diminta untuk berkongsi perkataan-perkataan yang mereka temui di hadapan kelas. Dan uh, melalui aktiviti ini, murid dapat dapat menarik minat murid dengan aktiviti yang menarik sekaligus menambahkan keyakinan murid dalam penggunaan bahasa Inggeris dengan, dengan betul dan juga meningkatkan penguasaan dalam kosakata bahasa Inggeris. Dan aktiviti yang terakhir adalah cerita mini word log, uh, di mana di mana aktiviti ini Menulis cerita mini atau cerita pendek mengikut kreativiti murid itu sendiri berdasarkan perkataan-perkataan yang telah mereka catat di dalam buku log masing-masing. Tujuan tujuan aktiviti ini adalah untuk menggalakkan penggunaan baharu dalam konteks sebenar, sekaligus melatih murid dalam penulisan bertutur dan berfikir secara kreatif. Cara pelaksanaannya pula adalah guru akan meminta murid memilih tema di dalam buku log masing-masing dan membina sebuah cerita pendek atau cerita mini berdasarkan perkataan-perkataan yang terdapat di dalam tema tersebut. Uh, mungkin kita boleh ambil contoh tema hobi dan daripada perkataan-perkataan yang ada di dalam tema tersebut, murid akan membina sebuah cerita pendek atau cerita mini dan seterusnya uh, mereka akan mereka akan murid akan dipilih secara rawak untuk berkongsikan cerita mereka di hadapan kelas dan juga murid digalakkan untuk melukis gambar ilustrasi berkaitan dengan tema yang mereka pilih untuk menambahkan lagi kefahaman dan keseronokan mereka dalam melaksanakan aktiviti ini. Okay. Seterusnya kita masuk bahagian inovasi. Inovasi dalam program ini ada tiga. Yang pertama adalah pendekatan berperasa gabungan pembelajaran bahasa dan juga kreatif. Dan nilai murni dan pembangunan kemahiran insannya. Kita masuk kepada pendekatan berperasa uh, yang dapat dilihat murid dibimbing secara berperingkat daripada aktiviti yang dibantu sepenuhnya oleh guru uh, kepada aktiviti yang dijalankan sendiri. Sebagai contoh kita dapat lihat program uh, perkataan hari ini di mana guru memberi bimbingan sepenuhnya kepada murid untuk mencatat perkataan-perkataan uh, yang diberikan dan dia beralih kepada detective Word di mana murid-murid mencari perkataan-perkataan itu sendiri dan seterusnya beralih pula kepada aktiviti mini cerita mini word log. Uh, di situ dapat dilihat bahawa uh, murid dapat belajar uh, daripada bimbingan guru dan beralih kepada pembelajaran kendiri dan dari dari aktiviti-aktiviti itu kita dapat uh, melihat uh, dapat membina keyakinan diri murid secara progresif dan seterusnya gabungan pembelajaran bahasa dan juga unsur kreatif Uh, seperti yang kita dapat lihat, aktiviti-aktiviti yang kami cadangkan dia tidak fokus kepada menyalin perkataan semata-mata, tetapi ia juga digalakkan untuk melukis, mewarna hasil yang diperoleh oleh, oleh murid. Uh, sebagai contoh dalam aktiviti Detective Word, uh, murid digalakkan untuk menggambarkan atau melukis mewarna uh, gambar ilustrasi perkataan-perkataan uh, yang mereka dapati mengikut tema dan di situ dapat dilihat ada unsur kreatif dan seterusnya kita lihat di dalam aktiviti mini mini cerita mini word log di mana murid membina membina cerita sendiri berdasarkan perkataan-perkataan di dalam buku log masing-masing seterusnya nilai murni dan pembangunan kemahiran insaniah murid diajar untuk bertanggungjawab dan berani di sini kita dapat lihat murid bertanggungjawab untuk menjaga menjaga buku log dan juga bertanggungjawab untuk menghias atau untuk mencantikkan buku log masing-masing. Dan berani pula kita dapat lihat murid berani untuk berkongsi perkataan-perkataan yang mereka temui dan juga berkongsikan cerita mini yang mereka laksanakan di aktiviti ketiga. Dan selari juga dengan aspirasi KSSR iaitu melahirkan murid yang holistik. Itu sahaja daripada saya. Sekian terima kasih saya passing kepada presenter seterusnya. Baiklah, saya Nurul Aida binti Jusul p 140400 akan meneruskan perbentangan mengenai cadangan penilaian kajian tindakan ini. Terdapat 3 uh, tiga cadangan yang dicadangkan untuk penilaian. Yang pertama ialah ujian POS. Ujian POS ni adalah untuk objektif yang pertama iaitu untuk memastikan 90% daripada murid tahun 4 nilam lulus dalam ujian melengkapkan ayat dengan betul selepas menggunakan Word Logbook Ujian POS ini mempunyai set soalan yang sama dengan ujian PRA yang mana kita akan buat perbandingan tahap penguasaan murid sebelum dan selepas program Word Logbook Hasil dapatan daripada ujian pos ini kita akan analisis dengan menyatakan peratusan murid gagal atau lulus. Murid yang mendapat peratusan 80% dan ke atas murid tersebut dikategorikan lulus manakala 70, 79% dan ke bawah ialah gagal. Seterusnya cadangan penilaian yang kedua ialah pemerhatian kaedah pemerhatian ini uh, digunakan untuk objektif yang kedua uh, untuk meningkatkan bilangan kosakata bahasa Inggeris yang difahami dan digunakan oleh sekurang-kurangnya 90% daripada murid tahun 4 Nilam dalam pertuturan dan penulisan selepas menggunakan teknik word logbook. Okey, dalam pemerhatian ini kita akan lihat bagaimana pelibatan murid di dalam kelas semasa subjek bahasa Inggeris sama ada semakin aktif ataupun pasif yang kedua, pemerhatian kepada kosa kata yang baru yang digunakan oleh murid tahun 4 nilam semasa aktiviti pengajaran dan pembelajaran di dalam kelas dan yang ketiga, pemerhatian melalui aktiviti imbas kembali perkataan yang ditulis di dalam workbook dengan membuat perkongsian di kelas Cadangan penilaian yang ketiga ialah borang soal selidik bagi objektif yang ketiga iaitu menilai peningkatan tahap minat dan keyakinan sekurang-kurangnya 90% daripada murid tahun 4 nilam terhadap penggunaan kuasa kata bahasa Inggeris selepas menggunakan teknik Wood, Logbook. Borang soal selidik ini mempunyai 10 soalan dan mempunyai lima skala Likert iaitu sangat tidak setuju, tidak setuju, tidak pasti, setuju dan sangat setuju. Hasil dapatan daripada borang soal selidik ini akan dianalisis melalui SPSS bagi membentuk skor min bagi mengenal pasti tahap minat dan keyakinan murid tahun 4 Nilam dalam penguasaan kosakata bahasa Inggeris. Okay, bismillahirrahmanirrahim saya akan menyambung uh, pembentangan untuk jadual pelaksanaan kajian iaitu carta gan. Okay, untuk Chartagan uh, kajian telah uh, dilakukan bermula pada Februari iaitu selepas daripada kelas pertemuan pertama bersama pensyarah iaitu bersama Dr Adibah. Untuk bulan Februari kumpulan kami telah Kena pasti isu dan membuat tinjauan awal, mengumpul data-data yang berkaitan dan juga uh, perbincangan lah, perbincangan intervensi yang sesuai yang perlu dijalankan untuk isu-isu yang uh, dipilih uh, dan juga telah membuat lingkasan awal pada bulan Februari lah sepanjang satu bulan tersebut. Kita okay, untuk bulan seterusnya iaitu bulan ketiga minggu pertama kami telah uh, perancangan kami untuk minggu pertama bulan Mac iaitu membuat pengenalan intervensi iaitu word log boot kepada murid-murid tahun 4 kemudian pada minggu ke dan juga pada minggu pertama pada minggu pertama hingga minggu kelima iaitu minggu pertama bulan Mac hingga minggu kelima iaitu masuk bulan April lah uh, Kemudian kami akan membuat aktiviti perkataan hari ini ataupun kita panggil a word a day. Okey, seterusnya untuk uh, aktiviti yang kedua yang telah kami cadangkan iaitu aktiviti word detective bermula pada minggu ke-5 hingga minggu ke-9 iaitu uh, pada bulan April sehingga minggu pertama bulan Mei. Okey, untuk aktiviti yang ketiga iaitu aktiviti cerita mini word log Uh, kumpulan kami telah uh, melakukan perancangannya telah uh, kami akan kami lakukan pada pertengahan bulan April iaitu minggu ke-7 hingga minggu yang ke-11. Okey, jadi setiap aktiviti akan kami lakukan selama 5 minggu iaitu perkataan hari ini selama 5 minggu Uh, work detektif selama 5 minggu dan juga aktiviti cerita mini work log pun akan dilakukan selama 5 minggu. Okey. Selepas berlakunya uh, ketiga-tiga aktiviti tersebut, okey, ujian post akan dilakukan. Ya ini, ya ini kita akan lakukan pada minggu terakhir lah, minggu terakhir itu iaitu minggu ke-12 bulan Mei. Uh, minggu kedua ke-12 iaitu penghujung bulan Mei, iaitu kami akan lakukan ujian post untuk uh, tengok menilai objektif yang pertama yang uh, minggu tersebut juga akan membuat pemerhatian di dalam kelas lah untuk me menguji objektif yang kedua dan juga kami akan lakukan juga pada minggu tersebut iailah, iaitu uh, soal, soal selidik uh, yang mana kami akan menguji objektif yang ketiga Okey. seterusnya untuk uh, ya itu sajalah kemudian pada di sepanjang di sepanjang kami melakukan aktiviti dan juga melakukan uh, pemerhatian soal selidik pada penghujung iaitu pada bulan 4 ya pada bulan 4 sehingga ke bulan Mei ni kita kumpulan kami telah melakukanlah perancangan kami akan melakukan penghasilan laporan maksudnya laporan-laporan ini kumpulan kami akan meneruskan sepanjang dari masa ke semasa bermula sebulan 4 sehinggalah ke bulan 5 untuk menyiapkan laporan yang telah kami laporan dan juga intervensi lah yang kami uh, lakukan di sekolah ini Okey, yang seterusnya anggaran perbelanjaan sepanjang uh, 3 bulan lebih tiga bulan program ataupun rancangan intervensi yang kami lakukan uh, perkara yang pertama yang diperlukan adalah buku log kita akan sediakan kepada 28 orang murid kemudian set ujian uh, ujian pra dan post kemudian borang soal selidik yang mana kami akan memberikan kepada setiap pelajar Uh, tahun 4 dalam satu kelas itulah iaitu 28 orang yang mana jumlah perbelanjaan yang uh, diperlukan untuk program intervensi uh, untuk meningkatkan tahap kemahiran kosa kata bagi tahun 4 ini sebanyak RM148.40 yang mana anggarannya itu uh, tidaklah banyak uh, untuk tempoh 3 bulan Uh, dan juga yang saya kira ujian ini uh, sangatlah efektif dan berkesan uh, melalui program intervensi yang kami rancang ini. Baiklah saya akan pergi kepada kesimpulan. Apa yang dapat disimpulkan daripada kajian tindakan ini? kajian ini dijalankan bagi membantu guru untuk meningkatkan penguasaan kosa kata bahasa Inggeris 28 orang murid uh, tahun 4 Nilam uh, melalui tinjauan awal terdapat beberapa faktor luaran yang uh, menyebabkan murid tahun 4 Nilam ini mempunyai masalah dalam penguasaan kosa kata bahasa Inggeris yang pertama ialah kurang sokongan daripada keluarga yang kedua kurang bahan bacaan dalam bahasa Inggeris dan yang ketiga murid kurang keyakinan untuk bercakap bahasa Inggeris kerana dikuatiri salah Bahasa Inggeris ini amat penting dikuasai oleh semua murid sebagai bahasa kedua justru itu pendekatan awal amat penting dalam membantu murid yang mempunyai masalah dalam penguasaan kuasa kata bahasa Inggeris di peringkat sekolah rendah lagi jadi itu saja perbentangan daripada kumpulan kami. Sekian terima kasih.